Syamsuddin Abdul Malik itu sama ada dikira ataupun tidak. Jadi dibenarkan ataupun disahkan jadi satu mata kepada S. Ruben dari wilayah persekutuan. Satu lagi jelas isyarat daripada juri di penjuru gelanggang untuk memberikan mata kepada S. Ruben. Apabila jurulatihnya memberikan sekali lagi bagi kem wilayah persekutuan memohon tunjukkan video ataupun video review yang dipohon kali kedua, walaupun tadi berjaya juga mendapat satu mata. Jadi apakah mata tambahan akan diperoleh oleh S. Ruben? Jadi sama-sama kita nantikan keputusan daripada juri. Jadi satu lagi mata berjaya dipungut oleh karateka dari wilayah persekutuan S. Ruben. Tiga mata yang diperoleh. Jadi beginilah aksi yang dipamerkan oleh kedua-dua atlet bagi acara final di bawah 67 kg komite lelaki. Perhatikan bagaimana Ruben menanti setiap serangan yang dilakukan oleh Arif. Namun Arif setakat ini masih lagi tidak mampu untuk meraih sebarang mata. Walaupun setiap gerakan yang serakan, gerakan menyerang yang beliau lakukan. Jadi sekali lagi wilayah persekutuan mohon video review kepada aksi ataupun serangan yang dilakukan sebentar tadi oleh S. Ruben. Tidak jelas yang dapat kita nilai apakah di situ mempunyai tambahan mata daripada sudut pandangan kita ketika aksi kedua-dua karateka ini berlangsung sebentar tadi. Diterima jadi tambahan satu lagi mata kepada S. Ruben. Jadi kelebihan 5 mata, 5-0 mengatasi Arif Afifuddin Abdul Malik. Masih lagi belum berjaya untuk mencuri mata kerana setiap tindakan bertahan yang cukup baik dilakukan oleh S. Ruben dari wilayah persekutuan. Mas yang dicari oleh kedua-dua karateka ini. Walaupun tumbukan yang dilepaskan oleh Arif Afifuddin. Jadi mata pertama percaya diraih. Kali ini sekali lagi tumbukan tepat. Perhatikan juri memberikan isyarat bendera merah kepada karateka dari Pulau Pinang untuk mata yang kedua. Sambil itu S. Ruben juga berjaya mendapatkan satu mata. Kalau tadi beliau dengan perbezaan 5, kali ini 2 mata yang berjaya dipungut oleh Arif Afifuddin. Melusi serangan tumbukan tepat diminta oleh ayah persekutuan sebentar tadi. Kali ini bagaimana ada juga gerakan dan juga serangan yang dilakukan oleh S. Ruben. Jadi amaran kepada, daripada juri kepada jurulatih Kem Pulau Pinang.
Jadi Ruben ketika ini dengan mata yang ketujuh. Kali ini boleh kita lihat bagaimana sepakan yang hampir tepat ke arah kepala daripada Arif. Makin mendekatkan perbezaan mata. Dengan aksi hanya berbaki kurang 30 saat. Jadi semakin getir pertemuan di antara S. Ruben dan juga Arif Afifuddin. Lihat bagaimana wajahnya ada sedikit cederaan di bahagian mata sebelah kanan. Namun diteruskan lagi untuk Arif Afifuddin ini. Tidaknya untuk menyamakan kedudukan mata. Perlawanan masih lagi seimbang kalau kita perhatikan dengan kedudukan kelebihan hanya satu mata kepada S. Ruben. Sekali lagi Wilayah Persekutuan memohon untuk video review untuk menilai semula keputusan juri. Diterima satu lagi tambahan mata kepada S. Ruben. Jadi kelebihan ketika ini buat karateka Wilayah Persekutuan dengan kelebihan dua mata ketika aksi semakin menghampiri ke penghujung perlawanan. Masa 3 minit. Dilihat apakah respon yang cuba dilakukan oleh Arif. Apakah ada mata? Juri menerikan isyarat bendera merah. Sekali lagi ada permohonan video review menilai keputusan daripada Kem Pulau Pinang kali ini. Wilayah Persekutuan. Kerana tadi Pulau Pinang menerusi tumbukan yang dilepaskan oleh Arif Afifuddin berjaya juga untuk memungut satu lagi mata tambahan. Jadi semakin getir hanya perbezaan satu mata. Masing-masing mempunyai peluang untuk menggapai pingat emas. Namun satu mata kelebihan kepada Wilayah Persekutuan. Jadi strategi yang diperlukan oleh kedua-dua karateka ini tidak diterima. Review 9 saat berbaki. Bagaimana, adakah tambahan mata untuk Arif? Begitu juga Ruben juga melepaskan satu tumbukan. Tidak diberikan mata. Jadi aksi telah pun tamat. Jadi kemenangan kepada Wilayah Persekutuan. Jadi emas menjadi milik S. Ruben dari Wilayah Persekutuan. Satu perlawanan yang seimbang, yang sengit yang ditunjukkan oleh Arif Afifuddin Abdul Malik. Akhirnya tewas kepada S. Ruben dari Wilayah Persekutuan. Jadi pingat emas menjadi milik Wilayah Persekutuan bagi kategori lelaki.